Seorang lelaki dipercayai terjatuh daripada feri Pulau Pinang ketika dalam perjalanan dari terminal feri Raja Tun Uda, Georgetown ke Penang Central Butterworth pada jam 9.30 pagi pada Jumaat. Pihak berkuasa sudah dimaklumkan mengenai kejadian itu dan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia melancarkan operasi mencari dan menyelamat. Namun, identiti mangsa terbabit belum dikenal pasti.